إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون "يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا" يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Amma ba'ad. Saudara Mabit Ustaz Mahdi Syarudin, ikhwati fillah, para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian. Kita telah pun mula masuki kelompok yang baru dari surah Ghafir dan menuju ke penghujungnya. Itulah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai motivasi kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan pengikut-pengikut baginda. Mesti firman-Nya, "A'udzubillahi minasyaitanir rajim." Pada ayat ke-7 dan seterusnya, "Fasbir inna wa'dallahi wa haqq." فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون Maka bersabarlah engkau, Wai Muhammad. Sungguhnya janji Allah itu benar. Meskipun kami perhatikan kepadamu dengan seksa yang kami ancamkan kepada mereka. Atau kami wafatkan kau sebelum ajal menimpa mereka. Namun kepada kamilah mereka dikembalikan. Dan sungguh, kami telah memutuskan beberapa rasul sebelum engkau, Wai Muhammad. Di antara mereka ada yang kami ceritakan kepadamu. Dan ada dia pula yang kami tidak ceritakan kepadamu. Tidak ada seorang rasul satu mujizat kecuali dengan izin Allah. Maka bila telah datang perintah Allah untuk semua perkara diputuskan dengan adil Dan ketika itu rugilah orang yang berpegang kepada perkara yang batil Allah lah yang menjadikan haiwan ternak untukmu Sebagian untuk kamu menaikinya dan sebagian lagi untuk kamu makan Dan bagi kamu ada lagi manfaat-manfaat lain padanya Dan agar kamu mencapai satu keperluan dan tujuan yang tersimpan dalam hatimu dengan menaikinya Dan dengan mengendarai binatang-binatang tersebut dan di atas kapal-kapal mereka diangkut dan dia memperlihatkan tanda-tanda kebesaran yang kepadamu Lalu tanda-tanda kebesaran Allah yang mana yang kamu masih kamu ingkari Tentu anda mengerti jika syafian Allah beritahu kita dalam ayat yang ke-78 Dan putusan rasul-rasulnya Nabi dengan rasul Nabi dan rasul Ada beza ini antara Nabi dengan rasul Kata para ulama usul Ada beza ini antara Nabi dan rasul Rasul adalah Nabi yang Allah SWT berikan kepadanya satu syariat baru Syariat yang mana dia kena laksanakan Manakala seorang Nabi Kerjanya adalah mengisbatkan, Meneruskan syariah Nabi yang terdahulu Allah maulana Ada banyak tafsiran di situ Para pendengar inilah makin dikasih dikasihkan sekalian Jadi dalam ayat Yang ke-78 ini Allah memberitahu kita Ada di antara para Nabi ini Yang diceritakan Allah kepada Nabi Muhammad SAW Baik Nabi bawa kepada kita dalam tu hadis merupakan wahyu daripada Allah ataupun memang Allah sebut namanya dalam Quran seperti yang kita baca dalam surah Al-Anbiya yang lalu nama-nama mereka nama 25 yang ini yang kita hafal ada anak belajar di peringkat kafar sekolah rendah dan sebagainya itu adalah yang disebut dalam Quran dan juga dalam hadis tapi ada juga nabi yang tidak disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan nabi pun tidak tahu sebab kalau kita lihat dalam tak tafsir contohnya tafsir Ibn Abiya nama tafsir ini wa Mu al-muharrar untuk ditelaah oleh para para asatiza untuk membincangkan ilmu tafsir yang kena baca al-muharrar al-wazir oleh Ibn ada riwayat contohnya Anas bin Malik radhiyallahu anhu inna Allah azza wa jalla ba'atha thamani rasul semuanya Allah Taala pernah membangkitkan sebanyak 8000 orang rasul Daripada Salman al-Farisi radhiyallahu anhu pula ba'atha Allah 4000 nabi Allah telah mutuskan 4,000 orang Rasul Nabi Nabi Rasul ni seperti dia Perawalan musul orang usul ada istilahnya Siapa Salman Al-Farisi ni Tentang tuan Nari untuk kita bentangkan jiwa hidup beliau Sahabat Nabi yang unggul ni Kerana Dia melalui pengalaman yang menarik Dalam usahanya untuk masuk Islam Kisah Salman Al-Farisi ni Seorang yang membawakan pandangan Daripada ayat Mentafsirkan ayat ini bahawa sini Allah pernah membangkitkan 4,000 orang Nabi Yang sebenarnya pandangan yang lain mengatakan lebih daripada usahabat 4,000 orang Nabi Kisah Salman Faris ini menarik tuan -tuan. Beliau adalah seorang yang berusaha untuk menjadi kebenaran Bapanya seorang pemuka terkenal agama majusi Orang Parsi Bapanya pernah berkata Bapanya penjaga biara Orang menyembah api ni pergi ke rumah bapak dia Jadi imam kat situ Bapak dia kata Salman jagalah Biara ni hari ni ayah dia kerja dia nak pergi ke biara tersebut dia lalu tengok ada satu gereja kanisa zaman itu belum ada Islam lagi dia kagum melihat cara peribadatan orang Kristian jumpa dengan ayah dia dia kata ya tadi dalam perjalanan pergi ke biara ayah ni saya tengok ada gereja ya ada orang Kristian ibadah saya sempat berkenalan dengan Pada di situ dia punya ketua agama nampaknya jelas apa yang dikhabarkan oleh saya tentang Tuhan. Apa kita semua api ni ya, Ayah dia menjadi tercengang dan bingung Bagaimana anak aku pula akan murtad daripada agama Parsi ini Agama Zardesh Agama menyembah api Lalu ayah dia telah kurung dia Mula ayah ini kau tak boleh keluar Dia ikat di lantai. dia lantai Minta ke dia Allah SWT Dia boleh melepaskan diri Dia berjumpa dengan Pemuka agama Kristen itu Dan dia pun menjadi anak muridnya Dia kata tolonglah bawa saya pergi jauh dari sini Mana asal-usul agama ni Tunjukkan negara Syam Dia pergi ke Syam Iaitu Syria Dari Parsi Dari Iraq Tentuan ini mulai kat maksudnya. Dia berada di negara Syam Kisah ini menarik Duduk dekat father ini dipanggil Oskov Oskov ni pemimpin gereja tersebut Dia pun nak belajar tentang Nasrani ya, Kristian Masa itu luar Islam Dia pun duduk beriltizam Berguru menjadi murid Hamba kepada pemuka gereja ini Ternyata dia melihat Dia berkata satu Berkata lain bikin yang lain Cakap tak serupa bikin depan orang yang mengadu kepada dia segala urusan dunia diberitahu dengan lemah lembut diminta duit dengan sebab nak doa pada Tuhan kena ada duit Rupa rupanya dia padri ni seorang yang korab habis dikebas ni orang itu bukan tak pada gereja dia yang kaya raya dia simpan di satu tempat Salman memperhatikan benda ni emas perak penuh pada waktu itu itulah transaksi keuangan perjalanan kehidupan mereka bila padri ni mati Alman membuka membongkarkan cerita sebenar bahawa padri ini seorang yang penipu. Orang semua tidak percaya. Akhirnya semua kesian didahkan tugas sebenar ditunjukkan bukti tempat penyimpanan harta yang banyak hasil dia menjadi padri dahulu barulah mereka yakin. Di salibnya mayat si mati padri Kemudian dia pun mencari lagi tempat untuk belajar. Dia yakin agama Kristian lebih baik daripada agama Parsi. Dia telah menjauhkan dia daripada keluarganya. Tuan-tuan menariklah tuan-tuan kisah ini. Kalau lah ada di kalangan Produser filem muslim boleh gambarkan Boleh bawa cerita ni ramai orang boleh masuk Islam Tuan-tuan Daripada bawa cerita-cerita jangan pandang ke belakang Cerita-cerita dongeng Cerita-cerita tidak berpijak ke bumi yang nyata Ini tanggungjawab tuan-tuan Salam Farisi al Yaudi Allah Akhirnya bertemulah dengan Padri yang kedua Dan didapati di Mausil ini Di Iraq, balik semula ke Iraq Belajar pula dengan padri yang kedua Ternyata padri yang kedua ni merupakan seorang yang saleh seorang yang sangat zuhud, seorang yang sangat benar kata-kata menepati segala tindak tanduknya. Tapi kehidupannya tidak lama dengan pari ini, bergurunya tidak lama kerana pari itu mati. Tapi sebelum dia mati dia sebab bertanya, "Wahai tuan guru, tunjukkan saya siapa yang saya akan belajar dengannya selepas ini." Jadi, tuan-tuan yang dirahmati dan dikasih wasiat, belajar dia pula dengan padri yang kedua. Pergi pula pada padri yang kedua. Dan di tempat yang namanya Nasiri ini Akhirnya dia dapat belajar dengan Padri yang kedua Dan padri yang kedua ni nampaknya pun salah Macam padri yang pertama Tapi sebelum padri ni mati Dia nampaknya duduk pun tidak lama Dengan padri-padri tua yang sudah pun senior ni Dia diperkenalkan dengan padri yang berikutnya Yang ke Keberapa dah? Satu, dua, tiga, yang keempat Yang muriah pula Pergilah ke sana anakku Aku akan mati tidak lama lagi Dia pun pergilah kepada padri yang keempat Yang Amuria. Dan di Amuriah ni merupakan seorang yang salih juga Seperti dua teman yang sebelum itu Dan dia berjaya belajar daripada ini Dan sebelum padi yang di Amuriah ni mati pula Dia sempat pesan kepada Salman Wahai Salman anakku Aku cinta padamu Sebenarnya agama Kristian yang kau anuti sekarang Telah berakhir Kerana selepas ini akan keluar seorang Nabi Dari kalangan orang Arab dia membawa agama Nabi Ibrahim memperbaharui agama Kristian yang ada pada ini dan kau ikutlah dia tanda tempat itu dikeluarnya nabi tempat tersebut banyak pokok kurma ila ardin zati nakhl pergi ke tempat yang banyak pokok kurma itu itu petunjuknya landmarknya itu dia punya antara maalimnya kau pergi ke sana kamu akan tahu itulah tempat keluarnya Nabi Allah Aku tak nak spesifik Dan kau pun aku pun tidak ada maklumat yang tepat Hari tuan-tuan boleh kat Salman pun merantau lagi dalam perjalanan, menumpang satu kafilah dengan harapan dibawanya pergi ke negara orang Arab yang dia tidak pernah jumpa sebelum itu. Duduknya di Parsi, duduknya di Mausil, duduknya di Nasibiyin, duduknya di Amuria, tak sempat berjumpa. Tuan-tuan ni -tuan -tuan boleh kat Akhir sekali, masa tu Syam pun belum lagi di kalangan masuk di bawah bangsa yang bercakap dengan bahasa Arab. Akhirnya, beliau pun dibawa pergi dalam perjalanan malangnya kafilah tersebut telah melakukan tipu daya kepada ini mereka telah pun menggarinya, mengikatnya dan akhirnya menjual la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kafilah ini menangkap Salman, Salman ni badan yang tegak, tinggi dia orang Parsi tangkap, diikat, akhirnya jadi hamba pula dah, tak memasal tentuan yang dimulakan Allah sekalian kerana dia percaya kepada kafilah tersebut, dia sangkanya mereka baik Raja bi wa Yahud. Dan akhirnya aku jatuhlah jualan tersebut ke tangan seorang Yahudi. Ha nah, tuan-tuan, jauh perjalanan dapat Islam nampak tak? Senang ke tuan-tuan nak ikut Islam ni? Kita ni Islam bakar tuan-tuan. Kita telah mendapat Islam tanpa kita pohon kepada Allah SWT Akhirnya kita sebagai seorang Islam Masya Allah Syukur ke tidak tuan-tuan Salam -tuan? al-Farisi Akhirnya dijual kepada seorang Yahudi Dari Bani Quraizah dia dulu ada Yasrib Dan di situ kelihatan banyak pokok korma Bahkan dia bekerja di kebun korma Sehinggalah pada suatu hari Dia mendengar tuannya berbincang dengan Jiran Tentang kedatangan seorang Arab dari Mekah Yang mengaku menjadi Nabi Tentang ini mulai kat Dia sedang berada di atas pokok korma Dia mendengar tuannya Bercakap dengan jiran Tentang kedatangan seorang lelaki Arab Mengaku menjadi Nabi Agaknya ni orang yang disuruh Tuan Guru dahulu. Salman melompat turun dari atas pokok korma. Pokok tamu yang tinggi itu melompat turun untuk bertanya lanjut kepada tuannya. Benarkah orang ini sudah datang? Di mana dia? Tuan-tuan belum habis dia bertanya. Satu pelempang naik ke mukanya. Kamu hamba. Naik semula ke atas pokok ini apa kamu menyebut dalam perbincangan Majikan kamu Tuan-tuan cerita ni Amat menyayang hati tuan-tuan Kalau kita ada peluang Kita baca lah kisah Kisah seperti ini. Saya amat menjadangkan tuan-tuan baca buku Rasul Mulia Umat Mulia Akhlak Mulia Kalangan Ustaz Omar Muhammad Nur Dalamnya banyak mentiara tuan-tuan Agar kita menghayati Islam Memahaminya Moga beri kepada kita hidayah Menguatkan hidayah yang telah dalam diri kita Mumpah pokok keimanan tuan-tuan kepada anak-anak kita Agar mereka menghargai nikmat tersebut Kenapa saya bawa kisah Salman Al-Farisi? Kerana Salman Al-Farisi ini telah belajar dari banyak rahib Banyak padri Lantas dia mendengar Nabi, dengan Nabi Dikombinkan perkara tersebut Dia kata aku dengar Nabi suat dan 4,000 orang Nabi InsyaAllah kita akan minta dengan perkara lanjut Dan kuliah akan datang Allahu'alam Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته